من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد ولم يكن له كفوا احد. قل بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي بشيء من عمله إلا ما شاء. أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا إلا هو رب العرش الكريم. الآخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر غيري ومن شر ما خلق. ربي بك اللهم أحترز منهم وبك اللهم أدرأ في نحورهم وبك اللهم أعوذ من شرورهم وأستكفيك إياهم وأقدم بين يدي وأيديهم وأيدي من أحاطته عنايتي وشمله إحاطتي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومثل ذلك عن يميني وأيمانهم ومثل ذلك عن شمالي وشمائلهم ومثل ذلك أمامي وأمامهم ومثل ذلك من خلفي ومن خلفهم ومثل ذلك من فوقي ومن فوقهم ومثل ذلك من تحتي ومن تحتهم
ومن ذلك محيط بي وبهم وما أحطنا به. اللهم إني أسألك لي ولهم من خيرك بخيرك الذي لا يبلغ غيرك. اللهم اجعلني وإياهم في حفظك وعياذك وعيالك وجوارك وأمنك وأمانتك وحزبك وحرزك وكنفك وسترك ولطفك من كل شيطان وسلطان وإنس وجان وباغ وحاسد وسبع وحية وأقربين ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث من عذابك أستجير. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله الله أكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الله أكبر. الله أكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله على ديني وعلى نفسي. بسم الله على مالي وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى أصحابي. بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي. بسم الله رب السماوات السبع ورب العرضين السبع ورب العرش العظيم. بسم الله خير الأسماء في الأرض وفي السماء. بسم الله أفتتح وبأختتم. الله ربي لا أشرك بأحدا. أعز وأجل وأكبر مما أخاف وأهزره. أعز وأجل وأكبر مما أخاف وأهزره. أعز وأجل وأكبر مما أخاف وأهزره. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله.
بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله فبعد نفسي في خزائن بسم الله الرحمن الرحيم أقفال واثقتي بالله مفاتيحها لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك الله عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل بخفي لطف الله بلطيف صنع الله بجميل ستر الله دخلت في كنف الله تشفعت بسيدنا رسول الله تعصت بأسماء الله آمنت بالله توكلت على الله ادخرت الله لكل شدة اللهم يا من اسمه محبوب وجهه مطلوب اكفني ما قلبي منه مرهوب أنت غالب غير مغلوب سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما بين ذلك سبحان الله عدد ما هو خالق الحمد لله عدد ما خلق في السماء الحمد لله عدد ما خلق في الأرض الحمد لله عدد ما بين ذلك الحمد لله عدد ما هو خالق لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك لا إله إلا الله عدد ما هو خالق الله أكبر عدد ما خلق في السماء الله أكبر عدد ما خلق في الأرض الله أكبر عدد ما بين ذلك الله أكبر عدد ما هو خالق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير على كل ذرة ألف مرة سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الساتر من المستورين حسبي الناصر من المنصورين حسبي القاهر من المقهورين حسبي الذي هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله من جميع خلقه إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أمسيت منك في نعمتي وعافيتي وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أمسيت منك في نعمتي وعافيتي وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أمسيت منك في نعمتي وعافيتي وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك المصير أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذه الليلة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وخير ما قبلها وخير ما بعدها وأعوذ بك من شر هذه الليلة وشر ما فيها وشر ما قبلها وشر ما بعدها اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر على ذلك الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه كافئ مزيده. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه كافئ مزيده. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. رضيت بالله ربا بالإسلام دينا بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم إني أسألك من فتنة الخير وأعوذ بك من فتنة الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيف لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس لا إله إلا الله محمد رسول
لمحة ونفس لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على من منه انشقت الأسرار وانفلقت الأنوار وفيه التقت الحقائق وتنزلت علوم آدم فأعجز الخلائق وله تضاءلت الفهم فلم يدركه منا سابق ولا لاحق فرياض الملكوت بزهر جماله مونقة وحياة الجبروت بفضل أنواره متدفقة ولا شيء إلا وهو في منوط إذ لولا الواسطة لذهبا كما قيل الموصول فلا تليق بك منك إليك ما هو أهله اللهم إنه سرك الجامع الدال عليك وحجابك الأعظم القائم لك بين يديك اللهم ألحقني بنسبه وحققني بحسبه وعرفني إياه معرفة أسرع بها من موارد الجهل وأقرع بها من موارد الفضل واحملني على سبيلي إلى حضرتك حملا معروفا بنصرتك واقذف بي على الباطل فأدمغه وزج بي بها الأهلية وانشرني من أوحام التوحيد واغرقني في عيني بحر الوحدة حتى لا أرى ولا أسمع ولا أجد ولا أحس إلا بها واجعله جبل الأعظم حياة روحي وروحه سر حقيقتي وحقيقته جامع عوالمي بتحقيق الحق الأولي يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن اسمع ندائي بما سمعت بنداء عبدك زكريا وانصرني بك لك وأيدني بك لك واجمع بيني وبينك وبيني وبين غيرك يا الله
إن الذي فرض عليك القرآن لرد إلى معاد ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوات الله وسلامه وتحياته ورحمته وبركاته على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه على الشفيع والمثري وعلى كلمات ربنا تامات البركات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. Sama kita hikam surah 50 perkataan dia. Dan sekian mereka itu dalam taatnya. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulufi fitarain. Dan sekalian mereka itu dalam taatnya, maka barang siapa disyughulkannya, disyughulkannya termasuk disibukkannya dengan ibadatnya, bermaksud dia sibuk ibadat, bermaksud dia rajin ibadat, maka yaitu dalam keredaan Allah, keredaannya dan kurnianya. Nah, jadi kalau kita diberikan keinginan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk banyak beramal, sibuk beramal, baca Quran, berzikir dan sebagainya, sekiranya kita cenderung sibuk ke situ, maka itu adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka iaitu keredaan dan kurniaan Allah. Dan barang siapa ditentukannya dengan kasihnya, maka iaitu dalam fadlun anugerahnya. Jadi orang yang mulia di sisi Allah Ta'ala itu ada dua. Orang yang mulia di sisi Allah Ta'ala ada dua jenis. Sebab itu disebut dalam matannya qaumun aqamahumul haqqu bi khidmati wa qaumun ikhtassahum li mahabbati wa ma'rifah kullan numiddu haula wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika ma'zura. Jadi hikam tu menunjukkan ada dua golongan yang baik di dunia ini. Yang pertama, satu kaum yang Allah Ta'ala berikan di kekuatan khidmat kepada Allah. Ada kaum ikhtassahumullah li khidmati. Allah Ta'ala akan jadikan dia khidmat pada Allah. Jadi khidmat kepada Allah ini bermaksud dia rajin beramal. Orang yang rajin beramal itu maksud dia khidmat pada Allah. Ada orang Allah Ta'ala dirikan pada dirinya kekuatan khidmat pada Allah. Khidmat kepada Allah ini bermaksud rajin taat, puasa dia, sembahyang sunat dia, baca Quran dia,
Maka keinginan dia untuk taat pada Allah Subhanahu wa taala ini diberikan maksud, Allah Taala berikan dia kekuatan khidmat pada Allah. Jadi khidmat pada Allah yang maksud kita taat pada Allah. Itu yang pertama. Adapun yang kedua, Allah kurniakan kepada mereka qaumun ikhtassahum li mahabbati wa ma'rifati. Satu kaum pula Allah telah muliakan dia dengan mahabbah pada Allah, ma'rifah pada Allah. Dia maksud golongan yang pertama, dia kuat ibadat pada Allah tapi kurang mahabbah dan ma'rifah pada Allah. Dia hanya rajin ibadat. Yang kedua pula bukan tak rajin ibadat, dia pun ibadat juga, tapi ibadat dia disertakan mahabbah pada Allah. Dia cinta pada Allah. Ibadat dia disertai dengan ma'rifat pada Allah. Apa beza ibadat dengan ma'rifat dengan ibadat tanpa ma'rifat? Ibadat tanpa ma'rifat mungkin dia mujahadah dengan solat tu. Dia mujahadah. Ibadat dengan khidmat pada Allah itu umpama orang yang ibadat dalam keadaan mujahadah. Mujahadah dia ibadat. Kemudian dia mujahadah ibadat dalam keadaan dia yakin bahawa ibadat ini akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia akan dapat ganjaran di akhirat nanti. Jadi dia bersabar untuk taat pada Allah Subhanahu wa taala, sabar khidmat kepada Allah taala. Jadi taat dia kepada Allah Subhanahu wa taala itu disebabkan ganjaran yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibadat di ketika itu bermujahadah. Mujahadah bersusah payah. Mujahadah. Macam mana tak nak pergi kedai lah. Masuk. Kau pergi kedai, pergi beli barangnya ni. Dia lekor dengan kojo dia. Dia begitu suruh pergi kedai. Dia pergi juga. Sebab dia tahu dia khidmat pada mak. Dia pergi juga. Pergi dengan keadaan tak suka sebenarnya. Sebab dia ada bodoh nak buat. Tapi dia tetap tinggalkan dia dan dia pergi juga kedai itu dengan keadaan tak suka pun. Maka dia mujahadah. Sebab dia tahu ni mak subuh. Mujahadah dia pergi. Dia khidmat juga tapi hati dia tak suka sebab dia ada bodoh yang dia suka. Baik-baiklah. Sebab dia sanggup juga khidmat. Kita khidmat tolong kawan contoh dia. Khidmat tolong kawan. Kawan kita susah, kawan kita sakit. Kawan kita sakit, kita rawat dia. Kita pun tak terayu, kita pun tak rehat, tapi kita kata kawan kita siapa lagi nak tolong. Jadi kita pun tak apalah, susah-susah pun kita cubalah tolong. Kita khidmat ke dia Tapi sebenarnya kita pun tak boleh nak lari ya asal. Tapi kalau kita tak jaga, siapa nak jaga? Jadi kita melakukan dengan penuh mujahadah, sabar. Orang boleh berjalan pun kiri, kita tak payah nak jalan dah. Dan jaga orang tadi, kita tak boleh nak berjalan ke mana. Kita tak hendak untuk kerja tu sebenarnya. Tapi kita mujahadah melakukannya. Alhamdulillah lah. Sebab kawan dia sanggup khidmat pada dia. Sanggup dia. Walaupun kawan dia tak ada orang lain pun nak tolong. Nanti dia kan. Mana dia tak suka, tapi dia khidmat juga. Dia lawan juga. Maka dia khidmat pada kawan dia. Lainlah tu. Orang tolong kita, tapi dia umur juga. Tapi dia tolong. Mujahadah. Dia buat baik. Sebab apa? Sebab dia sanggup lakukan kebaikan itu. Tapi dengan mujahadah. Anak kita pergi kedai beli barang. Dia pergi juga. Tapi dia malah tak awam api pun.
Tapi dia lawan dia, dia pergi juga. Itu maksud baiklah tu, dia sanggup pergi. Walaupun macam moncong pun dia sanggup pergi. Dia sanggup khidmat. Tetapi penuh dengan mujahadah. Nak buat mujahadah. Macam kita solat kan, mujahadah gitu. Solat. Kalau orang tu tak suka macam ni ilmu, mujahadah. Apa lama warna dan yang capek lagi gitu. Muak pula dengar. Tapi kita tahu tak apa, mujahadah kuih membuat. Kuih mujahadah. Alhamdulillah dia sanggup dengar. Walaupun ngantuk macam nolak jago lebih. Contoh sini nampak tak ada dah. Tapi dia tahan je. Dia tahan. Maksud dia mujahadah. Baguslah. Orang belajar ilmu juga orang belajar. Allah seorang belajar. Sabar dia. Dia belajar. Baguslah satu dia belajar. Walaupun dia rasa dah lantai warna lah. Baguslah. Maka orang yang melakukan ketaatan dengan mujahadah ini dimaksudkan orang yang berkhidmat pada Allah. Allah Ta'ala beri kekuatan khidmat pada Allah. Ada golongan yang Allah Ta'ala khususkan mahabbah. Mahabbah ni tak ada mujahadah. Mahabbah suka pergi makan uti canai, toseng. Tak ada mujahadah dah. Tak sabar-sabar nak pergi bencana apa ya. Kita tengok dah hilang kan. Nak pergi dah sampai dah masak kat sana. Ada mujahadah ke? Tak ada mujahadah sebab dia ramah. Kata-kata benda dia ramah. Tapi cuba benda dia tak ramah. Suruh dia pergi beli barang, dia pergi juga. Tapi dia pergi dengan khidmat. Ada orang yang pergi juga, tapi dia pergi dengan mahabbah. Begitu juga ibadat. Dia ibadat dia dengan mahabbah. Salat dia dengan mahabbah. Zikir dia dengan mahabbah. Dengan mahabbah kepada Allah, dengan ma'rifah kepada Allah. Maka ketika ini bukan lagi mujahadah. Tidak ada mujahadah lagi ketika ini. Apakah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam salat di mujahadah? Nabi salat tak mujahadah. Salat dia adalah nikmat. Nikmat mana dia mujahadah? Mujahadah orang kita tak suka, selera tak ada, nasi tak sedap. Bakso gitu. Makan ke tak makan kan tak terdayur pula. Ada mamdam selera tak ada. Dah lami ya. Bakso dah makan kita kata. Tak makan kan rabah kan. Dia pasal makan juga. Pasal dia dah makan lagi dia. Kan mujahadah. Tapi dia makan juga. Tapi cuba selera tengah tajam. Selera tengah tajam. Boleh tawa pun Nabi. Masak air pun Nabi. Kangkung pun sapu. Kalau tengah selera tu apa tu nasi Arab pula kan. Masa tu penuh dengan cinta dia melakukan benda tu. Tak ada susah lah. Tak sabar-sabar lagi. Nak dapatkan makan tu kan. Sebab dia suka makan. Tak sabar bila sampai tak sabar dia. Bila dapat saja dia makan dengan penuh rasa seronok. Begitu juga orang mahabbah pada Allah Subhanahu wa taala, tak sabar-sabar dia nak lakukan ibadat sebab dia ibadat dengan mahabbah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut kemuncak bahagia dia salat. Ju'ila qurratu 'aini fi shalah. Allah Taala jadikan qurratul 'ain aku dalam salat. Jadi apakah Nabi salat dan mujahadah? Nabi ini ahli mahabbah. Jadi ada orang dikurniakan mahabbah. Siapakah orang dikurniakan mahabbah? Itu orang yang suluk pada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kita masuk madrasah tasawuf ni untuk apa? Untuk mendapat mahabbah, untuk faham makna mahabbah, untuk faham makna ma'rifah. Jadi kita tak ada selama-lama yang ibadat dengan penuh rasa keterpaksaan. Tak kalau kita ibadat selama-lama dengan penuh keterpaksaan. Kita nak ibadat dengan ma'rifah, kita nak ibadat dengan mahabbah. Maka ada orang ibadat dengan mujahadah, itu juga baik sebab dia sanggup mujahadah. Ada orang ibadat dengan mahabbah, ini lebih aula. Allah Ta'ala berikan dia mahabbah, Allah Ta'ala berikan dia ma'rifah. Dua-dua golongan ini baik, tapi yang terlebih baik golongan ma'rifah lebih baik. Saya dapat dia ibadat dengan mahabbah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli hal dua-dua itu baik. Ada golongan aqamahumullah li khidmah, ada golongan qaum ikhtasahum li mahabbah wa ma'rifah. Kullan numiddu haula, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, kedua-duanya kami yang kurniakan. Masya-Allah. Tuhan kata kullan numiddu haula. Dua-dua tu Tuhan yang kurniakan. Orang jangan kata, oh, dia susah payah nak beramal ni, kan senang dah. Jangan gitu pun. Kita sanggup beramal itu kurniaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala yang sebut kullan numiddu haula. Dua-dua tu kami yang beri kekuatan. Kalau Tuhan tak bagi kekuatan, tak mampu kita beramal. Jadi kalau kita beramal walaupun dengan mujahadah, itu juga pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa tadi Allah ibadat dengan mahabbah, dengan ma'rifah, maka Allah Ta'ala kurniakan itu. Maka Allah Ta'ala mengatakan kullan numiddu haula, semuanya kami yang beri. Wa haula'i min ata'i rabbik, mereka itu ada daripada pemberian Tuhan. Tuhan yang beri kekuatan, Allah Ta'ala yang berikan kekuatan mahabbah kepada kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang beri kekuatan ma'rifah kepada kita, hasil usaha kita. Allah Ta'ala boleh tak beri ma'rifah percuma? Boleh. Sebab Allah Ta'ala berikan ma'rifah percuma kepada makhluk ni. Makhluk ni wujud-wujud tu ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makhluk ni Allah Ta'ala boleh tak beri kepada kita ma'rifah? Boleh. Tetapi Allah Ta'ala hendakkan kita usaha. Allah Ta'ala hendak kita berusaha. Allah Ta'ala hendak kita mujahadah. Mujahadah bersihkan hati kita. Allah Ta'ala hendak kita mujahadah. Bila kita mujahadah, Tuhan berikan ma'rifah. Ketahuilah, ma'rifah itu sebenarnya bukan hasil mujahadah kita. Ma'rifah itu hasil kurniaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila dia tengok kita sudi untuk mujahadah, maka dia beri. Bukan semata-mata mujahadah kita. Mujahadah kita ni menggambarkan kita sungguh-sungguh nak buat kerja. Macam orang kaya lah. Orang kaya dia boleh bagi duit ke kita tanpa kita bekerja. Boleh. Dia boleh bagi. Duit dia banyak. Dia boleh bagi. Dia boleh bagi 10,000 tanpa tak. Dia bagi. Tapi dia nak kita tunjukkan kerja. Buatlah sikit. Potonglah rumput dah sikit. Tidak tengok kata sanggup bertanggung. Kita pun sanggup bekerja. Dia tengok kesukaan dia. Pada 10,000 dibagi. Baru buat kerja sikitnya 10,000 dibagi. Dia sebenarnya bukan dia nak tengok kita ada usul tak sebut. Dan ketika tu mungkin kita tak padan bona pula. Orang tadi kerja 5 jam dapat 500. Kita sejam dia bagi 500. Jadi bermaksud bukan disebabkan kerja kita, memang orang tu nak bagi. Sebab tu ulama mengatakan kadang-kadang ma'rifah itu Allah Ta'ala beri kepada kita dalam keadaan kita belum bersedia pun amal yang banyak. Bahkan di sebelah kita hikam, kebanyakan ma'rifah kepada Allah diberikan sebelum kita sempurna beramal. Supaya kita faham bahawa ma'rifah itu bukan hasil daripada amal kita. Ma'rifah itu kurniaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi amal ni sekadar simbolik kesungguhan kita pada Allah Subhanahu
wa ta'ala. Maka dibunyi kita mahabbah sebagainya. Maka katanya yang ini boleh. Maka yang saya baca kan. Kemudian kata dan sekalian mereka itu ahli khidmat, ahli taat dan juga ahli mahabbah, ahli ma'rifah, sekalian mereka itu dalam taat. Maka barang siapa disyughulkannya dengan ibadat, ibadat mujahadah, maka iaitu dalam keredaan Tuhan, mujahadah dan kurniaan Tuhan juga. Dan barang siapa ditentukan dengan kasih, diberikan rasa kasih kepada Allah, itu juga kemuliaan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah iktibar bagi tiap-tiap qadarnya, qada dan qadar, ketentuan Tuhan. Inilah iktibar bagi tiap-tiap qadarnya. Tetapi orang yang mahabbah dan ma'rifah, orang yang mahabbah kepada Allah, orang yang ma'rifah pada Allah, itu terlebih tinggi makamnya. Tinggilah makamnya kan. Sebab kita ibadat bukan dengan mujahadah. Mujahadah ni bermaksud kita berbual dengan orang, kita nampak dia mujahadah, sabar dia nunggu kita bercakap. Kita macam biu-biu badan kita nak cakap ni. Nampak orang tu, weh dia nyabar. Sebenarnya tak lama capek dah balik dah mati tu kan. Dia sabar dia. Sabar dia dengar kita berbual. Soalnya sabar kita cakap, dia tak lama lah tu kan. Dia sabar, yang tak mati bila lah kau nak buat cakap kan. Dengan seorang lagi, orang yang suka pada kita. Bila kita cakap, dia lawan cakap kita. Kita cakap, dia lawan cakap kita. Maksud orang yang suka. Apakah sama kedudukannya? Tak sama, kita kata. Nah, kita biasa macam tu. Bila kita buat orang, kita kata hati, dia kata, apa benda? Kau ni, kita kata, 3 kali ni kau bahagia. Maksud dia tak nak melawan cakap kita tu. Dia pun sabar-sabar gitu. Kita cakap pun dia kelain darah kan. Tapi dia sanggup je nak tunggu. Tapi dia polak dengan kita cakap kan. Dengan seorang lagi bila kita bercakap, dia lawan cakap kita dengan penuh mahabbah. Dia lawan cakap kita dengan penuh mahabbah. Sama ke dua-dua tu? Tak sama kita kata. Sudah tentulah orang yang bercakap dengan kita dengan penuh mahabbah, ini lebih mulia pada pandangan kita. Begitulah ibadat pada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sanggup beramal tapi dengan penuh mujahadah, ya baiklah dia sanggup. Dia sanggup sabar ibadat. Kita qiyamul lail dengan sabar kan dengan mahabbah. Dia tahulah jawapan dah. Kalau kita buat qiyamul lail, kita mujahadah atau mahabbah? Kita baca dalail khairat tidak pagi itu mujahadah ke mahabbah? Kalau datang yang cembeng itu mujahadah namanya. Tapi kita datang semangat, mahabbah. Bila kita berzikir, lambi nampak. Itu mujahadah ke mahabbah? Mujahadah. Tapi berzikir, Masya Allah, ini mahabbah. Dua-dua tu baik. Tapi beza dia, ada orang menyebut nama Allah dengan mujahadah, ada orang menyebut nama Allah dengan mahabbah. Sama apa? Tak sama. Kiaskanlah yang lain semua ni. Sebab tu Allah yang taat, ahli khidmat, baik, tapi tak sampai derajat ahli mahabbah.
Maka inilah iktibar bagi tiap-tiap qadarnya. Tetapi orang yang mahabbah dan ma'rifah itu terlebih tinggi maqamnya, kerana bahawasanya maqam ibadah itu bidayah. Maqam ibadah kita kata maqam ibadah mujahadah. Kita solat mujahadah, kita solat tarawih mujahadah, kita kata itu permulaan ibadat, permulaan ta'at. Disebut bidayah ta'at adalah mujahadah dan ibadat. Itu mujahadah. Ada ulama menyebut kenapa begitu, ataupun kita kata kepahitan ibadat nama dia. Kepahitan ibadat nama dia. Kita beribadat tapi rasa tawa, rasa tapi cuba yang lebat lain. Pergi berjalan, ikutlah gitu. Beramal, pahit rasa. Jadi kenapa? Kata ulama, Allah Subhanahu Wa Taala ingin membalas kita. Tuhan nak balas kita. Allah Taala balas kejahatan kita. Apa kejahatan kita? Kejahatan kita adalah kita berlazat-lazat dengan nafsu kita. Kita berlazat-lazat dengan nafsu kita. Dan kita meninggalkan taat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berlazat-lazat. Kalau dengan melayan nafsu itu lazat. Tapi melayan taat Allah Taala tidak lazat. Tiba-tiba kita nak beralih, umur dah tua dah, takkan nak kita kata nak melayan nafsu lagi. Kita pun nak cuba-cuba taat dah. Maka Allah Ta'ala beri kita balasan azab. Rasakan kepahitan ibadat. Ingat mudah itu. Semudah itu kita dapat kelazatan ibadat. Tak mudah. Sebab kamu telah lama tenggelam dalam syahwat. Kamu telah berlazat-lazat dalam syahwat dengan tempoh yang lama. Tiba-tiba kamu nak rasa lazat dengan Allah SWT. Tak semudah itu. Maka Tuhan dondo gitu. Kamu dah sedap berlazat-lazat dengan nafsu, tiba-tiba kamu nak berlazat-lazat dengan aku. Tak semudah itu. Rasakan azab itu dulu, kata Allah. Jadi bila kita cuba nak berlazat-lazat, Allah Ta'ala tak dapat. Pahit dia rasa. Pahit. Tapi kita tahu inilah jalan yang terbaik bagi kita. Zikir kita rasa pahit, baca Quran kita rasa pahit, solat kita rasa pahit. Sedangkan kita tahu inilah yang mulia. Maka kita rasakan kepahitan dia. Kata ulama sebagai balasan daripada Allah, belazat-lazat kita dengan syahwat. Maka ketika kita melakukan ibadat mujahadah itu dapat bidayah, permulaan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam kita baru nak menjalinkan hubungan dengan seseorang, mana boleh tahu jadi baik? Dia sombong kan? Tapi kita kata itulah jalan kita nak berjaya. Daripada orang itulah kita nak naik pangkat. Daripada orang itulah gaji kita akan naik. Tapi mula-mula kita jumpa dia, tak ada tinggi dia. Jadi kena sabarlah. Sabarlah kita kata. Sampai situ masa umur akhirnya baru dia baik gitu. Begitulah dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi awal-awal ibadat mujahadah itu adalah permulaan bidayah, permulaan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah sabar. Kalau orang hilang sabar, lari dia. Amalnya berhenti beramal Ada berhenti lah berzikir Ada orang telefon saya, boleh tak saya nak berhenti berzikir? Bukan, saya suruh berzikir. Allah Ta'ala suruh berzikir. Kenapa nak berhenti lah? Tak dapat apa pun rasa. Tak dapat apa, dia tak dapat apa. Faham maksud dia tu. Maksud dia tidak merasai apa-apa kelazatan. Dah lama berzikir dah. Lain dia rasa. Habis tu
Nak wati lah, nak melalak lah pula. Jadi maksud orang yang sabar dengan ibadah ini tak sama dengan satu sama lain. Itu disebut ada orang bertahun-tahun mujahadah, tak dapat pun makna rahsia zikir itu. Tidak pernah pun merasai kemanisan zikir. Sabar je lah. Satu masa Allah Ta'ala beri dia makna mahabbah, makna kelazatan dan sebagainya. Kerana dia adalah permulaan hidayah hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana bahawasanya makam ibadah itu, kalau kita makam ibadah ini maksud makam ibadah yang mujahadah kita nak ibadat, itu adalah bidayah, permulaan. Dah baiklah tu. Bila kita taat pada Allah, walaupun dalam keadaan kita tidak merasai kelazatan, itu satu benda yang baik dah. Siapa belakang? Jamaah. Dia beri dia istana. Ada hilang. Karena bahawasanya makam ibadat itu bidayah dan makam mahabbah itu sebut hidayah. Hidayah, Masya-Allah. Kita makam ibadah mujahadah itu adalah bidayah bagi kita. Daripada kita bermula dengan ibadat mujahadah bertukar dengan mahabbah, cinta. Di sini disebut mahabbah itu adalah hidayah. Tuhan beri hidayah kepada kita, mahabbah, suka kita. Kemudian ada makam nihayah, penghujungnya ma'rifah. Ma'rifah kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jikalau engkau kehendaki bahawa aku katakan makam ibadah itu makam orang yang berkehendak. Makam ibadah itu adalah makam orang yang berkehendak. Maksudnya kita nak sembahyang, kita nak zikir, disebut makam ibadah itu makam orang yang berkehendak. Dia tak, kita nak datang pondok, kita nak beramal, kita nak sedekah. Dan makam mahabbah itu makam orang yang dikehendaki. Masya-Allah. Sebab itu ulama kata beza di antara talibun wa matlubun. Beza di antara talibun wa matlubun. Ataupun berbeza di antara muridun atau muradun. Talibun orang yang berkehendak, orang yang berkehendak pada Allah. Talibun orang yang berkehendak pada Allah. Dia berkehendak, dia tak taat dan sebagainya. Makam mahabbah adalah makam orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bermaksud tidaklah seseorang itu mencintai Allah kecuali Allah Ta'ala mengkehendaki mencintai dia. Bermaksud orang itu dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bermaksud orang itu dikehendaki oleh Allah secara khusus, itu maksudnya. Maka berdasarkan kitab ini, bila kita ada rasa mahabbah kepada Allah,
kita dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya kita tidak ada mahabbah kepada Allah, kita tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita yang mencari Allah Subhanahu Wa Taala. Selagi mana belum ada mahabbah kita kepada Allah, maka kita beramal istilah kita sedang mencari Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita ada mahabbah kepada Allah, kita ini yang dicari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kiasannya macam tu. Ahli mahabbah ini dia dicari oleh Allah, dia dikehendaki. Dan makam ma'rifah itu adalah makam orang yang sempurna daripada segala hambanya. Ya. Maka adalah orang yang mengerjakan amal itu dengan mentahqiqkan amalnya. Adalah orang yang mengerjakan amal itu dengan mentahqiqkan amalnya kerana qasad menghasilkan angan-angannya. Dan orang yang zahid itu orang yang lari daripada makhluk supaya bersuatu hemahnya bagi Tuhannya. Dan orang yang muhib itu orang yang melihat akan dia atas tiap-tiap sesuatu. Wallahu ta'ala alam. Akan datang dihuraikan mana yang ini. Wallahu ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa la taghfir